kita berada bersama-sama dalam barisan negara-negara di Asia Indonesia, Singapura, Vietnam, Thailand. Kita lihat negara-negara yang lain di Asia ini bergerak begitu pantas ke hadapan. Saya bagi satu contoh yang paling senang sekali, bola sepak. Pada tahun 1950-an, 60-an dahulu Pasukan bola sepak negara kita merupakan pasukan antara pasukan yang kuat Kalau kita berlawan dengan pasukan Korea Kita boleh menewaskan pasukan Korea Kalau kita bermain dengan pasukan Jepun Kita boleh menewaskan pasukan Jepun Singapura memang kalah lah 6-0 kita boleh bagi. Laos kita boleh kalahkan dengan senang. Filipina tak ada masalah. Indonesia kita boleh kalahkan. Tetapi hari ini tuan-tuan dan puan-puan di mana kedudukan kita? Dalam susunan bola sepak Korea Tak boleh Jepun Tak boleh, tak boleh. Palestine pun tak boleh Palestin yang tak ada padang pun kita kalah Jadi tuan-tuan dan puan-puan ini Gambaran yang senang kita faham Bagaimana Negara kita kepimpinan yang di atas sekali Melihat macam mana nak memajukan bola sepak, macam mana nak memajukan ekonomi, macam mana nak mem mempertahankan kewangan kita, macam mana kita mempertahankan dari segi yang lain-lain, keselamatan dan lain-lain. <coughs> saya berpendapat, saya lama dalam AMNO dan Barisan Nasional. Saya fikir <coughs> bukan AMNO. Orang yang menjadi pemimpin dalam UMNO dan Barisan Nasional sudah tak boleh lagi diberikan peluang. Sudah sampai negara kita Malaysia memberi peluang kepada pemimpin-pemimpin baru daripada Pakatan Harapan. Pemimpin yang baru mesti mempunyai idea yang baru. Mesti sudah melihat kelemahan kelemahan, kelemahan di sana, kelemahan di sini, kelemahan di sini. Misalnya tol, kita beri tahu bahawa sekiranya pakatan harapan mentakbir negara, mereka akan panggil toke-toke tol toke, ini bawa sini balik. Engkau punya perjanjian dulu. Mereka berani Mereka akan semak semula perjanjian Tetapi kalau Pak Lama juga menang Barisan Nasional juga menang Mereka tidak akan buat Mereka tak kaji tol Mereka tak kaji IPP Api IP, lampu elektrik ni IPP Yang mempunyai Keuntungan yang sangat luar biasa kalau kita bagi satu kepimpinan baru Mereka datang, mereka akan lihat, mereka akan kaji Semua segi Kesihatan, mereka akan kaji balik Pelajaran, mereka akan kaji balik Kan baik Daripada orang itu, balik-balik orang itu Balik-balik orang itu, balik-balik orang itu Sampai dah jemur Dah jemur tuan-tuan Dia duduk situ pun dah macam dia Dah macam dia dead wood Kayu dah mati dah Tapi orang pilih tak Dia jadilah situ Dia jadilah Perdana Menteri Dia jadilah Menteri-Menteri Tetapi sebenarnya mereka sudah Tak ada lagi idea-idea yang baru Itu sebabnya tuan-tuan Apapun mesti ada perubahan Maju kita kena tukar Betul tak? Oh. Dah lama pakai baju dah Dah simpang Bau pun macam dah Belilah baju baru <tuk> Begitu juga dengan kenderaan Begitu juga dengan Perkara-perkara yang lain Ini lumrah alam tuan-tuan dan puan-puan Mesti ada perubahan Kalau kita lihat jiran-jiran kita Indonesia misalnya Berapa kali mereka sudah tukar pemimpin Berapa kali mereka dah tukar parti-parti yang memerintah Golkar lah dulu Parti nah, macam-macam lah kita pernah lupa nama Hari ini dengan Joko menjadi presiden di Indonesia Lahir satu harapan baru Lahir satu expectation yang baru Nak melihat Bagaimana Indonesia boleh melonjak ke hadapan? Saya percaya tuan-tuan dengan semangat reforms pembaharuan yang ada kepada rakyat dia. Pemimpin dia seperti Joko berani buat perubahan demi perubahan. Saya takut nanti dia berubah kita masih berubah juga tapi kita berubah ke belakang. Dia berubah ke depan, kita berubah ke belakang. Siapa salah? Kita yang salah. Sebab kita lantik juga dia menjadi pemimpin parti yang sama juga menjadi pemimpin. Walhal semua negara dalam dunia ini membuat perubahan apabila sampai masanya. Cuba tengok di Jepun parti LDP yang lama memerintah di negeri Jepun mereka ubah cuba tengok di, di India parti kongres yang lama memerintah di India mereka ubah begitu juga negara-negara maju Amerika kita perhati sekejap Republikan sekejap Demokrat apabila Bush sudah tidak disukai lagi Kerajaan Bush Parti Republikan Ditewaskan oleh Parti Demokrat Yang diwakili oleh Presiden Obama Dan kita tengok sekarang Rakyat di Amerika macam dah tak suka dengan Obama pula Demokrat Mereka cuba pindahkan pula Cuba tengok di Kanada Perdana Menteri yang baru Daripada parti yang baru Memerintah Kanada tetapi kita masih parti itu juga Masih parti itu juga Sampai dah macam-macam cerita ni Dengan itulah, dengan 1MDB lah, dengan GST lah Dengan cara dia meluluskan undang-undang semalam Macam-macam cara Dia nak berkuasa Nah kita ni Terpinga-pinga Kadang-kadang silau Lalu duit seribu ringgit Brim silau Silau terus ah, Terundi juga dia balik Selepas seminggu Allah menyesal Allah mengapa aku undi dia tadi ah, Ini bukan tuan-tuan Di kampung-kampung lah Kalau mana tu Oleh itu Tuan-tuan dan puan-puan Kita mesti bijaksana Kita nak melihat Macam mana Pengurusan kewangan yang baik dilakukan seperti di rumah rumah kita juga lah seorang bapa yang dapat pendapatan rm ringgit macam mana dia menguruskan kewangan seorang bapa di rumah sebelah pula dapat rm ringgit macam mana dia menguruskan kewangan dia Malaysia Tuhan bagi minyak banyak Berpuluh bilion Dua puluh tiga puluh bilion setahun Petronas bagi kepada kerajaan Bajet yang dibuat oleh Menteri Kewangan Itu datang daripada duit yang datang daripada Petronas Selain daripada cukai Macam mana pengurusan kewangannya Itu penting Financial managementnya macam mana Apakah duit itu diguna dengan sebaik-baiknya Atau duit itu banyak bocor ke bawah Saya, saya bagi contoh Hospital di Shah Alam Asalnya kontrak lebih kurang 300 juta Tiba-tiba tak cukup Sekarang dah naik 600 juta tapi tak siap lagi Dengar kabarnya nak naik lagi Kerana tak cukup Ini macam mana eh? Kalau macam ini tuan-tuan Serahkan kepada dia lagi Memerintah Gunung tahan tu besok habis Habis ditarahnya Dah rata semua dah Dia main race tak ada main race kan? dah rata semua sekali kalau dah sampai macam itu Apa nak jadi kepada negara kita Oleh itu Tuan-tuan dan puan-puan Saya lama dalam UMNO dan Barisan Nasional Saya rasa Sudah sampai masa Pentadbiran negara ini Serah kepada orang baru Saya tak ada apa-apa interest Saya dah bertanding banyak kali Empat kali dah oleh itu Kita kena fair tuan-tuan Kita kena adil Kalau dah tak boleh Satu pihak itu mentadbir negara kita Tuan-tuan buat keputusan Dengan niat kepada Allah Bismillahirrahmanirrahim Undi kepada parti yang baru Semoga negara kita ini Akan beroleh Kejayaan yang lebih baik daripada masa akan datang jadi tuan-tuan dan puan-puan <coughs> dulu masa saya jadi menteri besar tak, tak, berani orang hantar surat macam ni eh? <coughs> kalau dia hantar surat macam ni besok pagi ha, itu orang amnum je kata tuan-tuan tetapi dalam parti yang baru saya kena patuh dan saya fikir kita semua mempunyai hajat Walau bagaimanapun Dalam Pakatan Harapan ni Kena ada satu Seia sekata nah, ini penting Kalau kita main bola Fullback Jangan skor gol ke belakang pula. Kalau fullback skor gol ke belakang Nanti goalkeeper pun nanti Tak boleh tangkap Pasal dia tak sangka Dia tak sangka yang menyepak masuk sini Musuh sekali goalkeeper Back pula sepak ke dalam Jadi seia sekata saya percaya pimpinan yang ada ini sedar kepentingan untuk kita bersatu hati bersama-sama mengatasi kelemahan yang ditunjukkan. Saya percaya dengan niat yang suci itu kita akan berjaya. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.